Selamat datang di Kisah di Sebalik Suara. Segala kisah dan info yang dipaparkan di sini dikumpulkan dari berbagai-bagai sumber. Korang jangan lupa tekan subscribe dan tekan like di bawah tau. Terima kasih. Tahniah diucapkan kepada penyanyi yang semakin meningkat naik, Khai Bahar 25, yang baru saja memenangi Anugerah Nasyid 2019, iaitu kategori lagu pilihan dan artis solo pilihan melalui lagu Cahaya. Terdapat sebanyak 11 kategori dipertandingkan. Mesti peminat Khai gembira kan dengan kemenangan ni? Apa kata kita tengok perkongsian Khai di akaun Instagramnya? Berikut merupakan perkongsian Khai. Alhamdulillah, terima kasih IKIM, terima kasih semua. Tahniah buat pencipta lagu Cahaya 114, Mamat Azrul Azlan. Yang ni pula antara ucapan-ucapan daripada peminat dekat ruangan komen. Lupa pula nak cakap, korang jangan lupa tengok 4 episod akhir drama Satukan Rasa tau. Hari Isnin hingga Khamis ni merupakan episod terakhir, iaitu episod 17 hingga 20. So, kita sama-sama nantikan bagaimana kesudahan cerita Indah dan Jai Bakri ni ya. Apa awak buat kat sini? Bukan awak rasa saya berambut saya hidup awak ke?